tinggi. Itu soalan seterusnya. Terima kasih Tuan Ketua. Bandar Kuching minta Perdana Menteri menyatakan mengenai sama ada kerajaan mempunyai rancangan untuk memberi bantuan kepada Lebanon selepas letupan bom di Beirut yang mengakibatkan sekurang-kurangnya 78 kematian dan 4,000 kecederaan. Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Silakan Yang Berhormat Menteri. Terima kasih YB Bandar Kuching tanyakan soalan. Datuk Yang Dipertua, sebagaimana Dewan Yang Mulia ini sedia maklum bahawa kejadian letupan yang kuat berlaku di Beirut, Lebanon pada 4 Ogos 2020 berdasarkan laporan oleh pihak Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu sehingga 11 Ogos 2020 bahawa jumlah keseluruhan mangsa yang terkorban ekoran tragedi letupan tersebut adalah seramai 160 orang, 5,000 orang mengalami kecederaan dan lebih 60 dilaporkan masih hilang. Dalam berkongsi kesedihan dan perhatian rakyat Lebanon, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pada 8 Ogos telah mengumumkan bahawa Kerajaan Malaysia telah bersetuju untuk menyalurkan bantuan kemanusiaan sebanyak 1 juta yang akan disalurkan kepada Lebanon menerusi Pertubuhan Palang Merah Lebanon LRC dengan izin Agensi Pusat Bencana Negara NAKMA. Pada 10 Ogos telah mengeluarkan surat kebenaran berbelanja kepada Kementerian Luar Negeri bagi bayaran sumbangan berkenaan kepada LRC. Untuk makluman ahli Yang Berhormat, Kementerian Luar Negeri sedang meneliti beberapa kaedah yang boleh dilaksanakan bagi menyalurkan sumbangan ini kepada LRC dan perkara ini akan dimuktamadkan dengan kadar segera. Terima kasih, Datuk. Silakan Yang Berhormat Dr. Karmigi, soalan tambahan pertama. Terima kasih atas jawapan tersebut. Saya sebenarnya ada dua soalan. Soalan pertama, ini memang satu kejadian yang tidak diingini. Saya nak tanya, ada rakyat Malaysia yang terkesan akibat kejadian ini? Itu nombor satu. Dan nombor dua, dalam semua bantuan kemanusiaan, masalah yang selalunya adalah ketelusan bantuan itu sama ada akan sampai kepada mangsa-mangsa atau golongan yang benar-benar memerlukannya. Jadi apakah kaedah dan mekanisme yang kerajaan akan lakukan untuk memantau sama ada bantuan ini sampai kepada golongan yang benar-benar memerlukan tanpa sebarang ketirisan? Sekian, terima kasih. Sekali lagi Yang Berhormat Bandar Kuching, maklumat terkini yang kita terima, belum ada laporan yang menunjukkan ada mangsa dari negara kita sendiri. Nombor duanya, mengenai sampai ke tidak kepada mangsa-mangsa itu, kita amat peka tentang keadaan di Lebanon itu sendiri. Kita telah mempunyai pengalaman apabila kita menyalurkan bantuan-bantuan tertentu, tapi hari ini Kementerian Luar Negeri diamanahkan untuk berurusan terus dengan LRC, Lebanon Red Cross Red Crescent Society. Jadi kita akan dapat maklum balas dari kementerian itu sama ada ia betul-betul sampai ke tidak. Terima kasih.